Okay, Assalamualaikum. Hotel kita terbaik sebab hotel kita dekat dengan pintu nombor 25 iaitu pintu perempuan. So untuk isteri saya senanglah, dekatlah. Dia nak masuk ke masjid untuk solatlah. Tu kita habis solat subuh balik ke hotel, baru kita breakfast. Pukul 6.30 pagi kita dengan jemaah Rayhar semua turun dekat lobi untuk kita punya program hari ini, kita punya ibadat hari ini. Kita punya program hari ini, selepas kita masuk dalam masjid dan kita akan masuk ke dalam Raudhah. Pertamanya kita akan bagi salam kepada Rasulullah. Sebab bila kita datang ke tempat Nabi, wajib kita beri salam sebab kita tetamu Rasul di sini. So kita kena memberi salam. So sekarang ni hampir nak masuk ke dalam Raudhah. Kita nampak atas ni ada kubah hijau. So ini dia masjid asal ini dan Raudhah. So kita masuk ke dalam Raudhah, memberi salam kepada Rasulullah. Okey, jom. Okey, so kalau kita boleh nampak hari Jumaat tu lalu sesak dah. So maksudnya kita tak masuk, kita memberi salam sahaja kepada Rasulullah. Okey, depan ni belakang kita ni Maqam. Pengalaman. Kita memberi salam ni hormat kepada Malaysia yang paling hebat, paling besar dalam dunia.